Sejak minggu lalu, timbul beberapa spekulasi bahawa pemain tengah Nazrul Insan Johor Darul Ta'zim, JDT, bakal menamatkan kerjaya bermain bola sepak. Kabar angin itu mula tersebar apabila gambar yang dimuat naik di laman sosial JDT tidak menunjukkan Nazrul Insan bersama Kim JDT semasa sesi latihan. Penyokong dan peminat sama-sama tertanya-tanya mengenai perkara ini sehingga ada yang mula mencipta persepsi sendiri. Rata-rata peminat Harimau Selatan melahirkan kebimbangan terhadap ketiadaan pemain berusia 36 tahun itu. Sebahagian daripada mereka membuat spekulasi bahawa Nazrul akan bersara sebagai pemain dan menyertai kem latihan JDT. Namun, dalam catatan terbaru hari ini, pasukan JDT Media menyiarkan gambar Nazrul bersama pemain JDT yang baru tiba di Dubai untuk kempen pra-musim.